Siapa cakap di pagi raya kita tak perlu make up lah apa semua? No. Bagus tau sebab dia boleh control oil dekat muka kita. Oh my god, I love sangat color dia. Wah, kecil ujung dia. Bagus sangat. Ha, dia sudah tunjukkan macam mana nak bergaya, macam mana nak pose, macam mana nak make up cantik, macam mana di hari raya kan.